Kimia dan Kejuruteraan Sumber Asli atau FKKKSA pada tahun 1983 di UTM Kuala Lumpur, yang kemudiannya berpindah ke UTM Johor Bahru pada tahun 1995. Fakulti Kejuruteraan Kimia atau FKK ditubuhkan pada 1 Jun 2010 selepas FKKKSA dibahagikan kepada dua buah fakulti. Berikut pula dipaparkan lokasi kedudukan FKK di UTM. Carta Organisasi Pengurusan yang diterajui oleh Profesor Dr. Zainuddin Abdul Manan sebagai dekan fakulti adalah seperti di layar. Di paparan adalah fakta ringkas tentang latar belakang fakulti. Berikut pula adalah visi dan misi fakulti dan diikuti dengan objektif fakulti. Seterusnya adalah piagam pelanggan fakulti dan ditunjukkan juga beberapa anugerah yang diperolehi oleh warga FKK sepanjang tahun 2012 hingga 2014. Moto kumpulan kami, inovasi penggerak wawasan. Objektif kumpulan untuk membantu meningkatkan kecakapan organisasi melalui cetusan inovasi, kreativiti dan memupuk semangat kerjasama secara holistik. Pengertian logo kumpulan. Bulatan kuning melambangkan kesemua 8 orang ahli yang mendukung semangat KAK dengan penuh optimis. Bulatan ungu pula melambangkan ketua dan fasilitator yang beraspirasi dan berkepercayaan mendalam terhadap ahli. Manakala ikatan percantuman menunjukkan kekuatan dan sifat kerjasama di kalangan ahli. Butiran mutiara putih di sekelilingnya merupakan lambang percambahan ideal semua ahli kumpulan. Pemilihan nama kumpulan iaitu CHEAF bila bermaksud Chemical Engineering Action Force. Paparan berikut adalah surat rasmi pelantikan ahli kumpulan CHEAF yang ditandatangani oleh dekan fakulti. Maklumat tentang jawatan dan pengalaman kerja bagi kesemua ahli kumpulan ditunjukkan seperti di layar. Carta organisasi kumpulan CHEAF seperti di paparan. Manakala fasilitator kumpulan kami ialah Puan Sajatul Akmal Abdul Hamid. Ditunjukkan juga kedudukan ahli kumpulan yang terdiri daripada staf pejabat pentadbiran, pejabat pengurusan makmal dan unit IT fakulti. Perancangan aktiviti. Para hadirin sekalian, perancangan aktiviti kumpulan adalah berdasarkan kepada carta perbatuan yang ditunjukkan seperti di layar. Berikut pula adalah aliran konsep PDCA yang menjadi asas kepada tindakan dan perancangan kerja kumpulan kami. Di paparan adalah jadual pembahagian tugas setiap ahli kumpulan, di mana ahli yang menjadi penyelaras akan dibantu oleh ahli yang lain bagi memastikan kesemua ahli terlibat dalam aktiviti yang dilaksanakan. Mengadakan mesyuarat secara berkala dan konsisten amat penting dalam menjayakan perancangan kami. Kaedah pemakluman mesyuarat kami adalah melalui email, telefon dan SMS. Di layar adalah jadual mesyuarat dan kehadiran ahli dalam mesyuarat yang telah dilaksanakan selama 2 jam dalam setiap sesi perjumpaan. Setiap mesyuarat adalah diminitkan sebagaimana di paparan. Kehadiran ahli kumpulan di dalam mesyuarat adalah sebanyak 92%. Pemilihan masalah. Di layar ditunjukkan senarai masalah yang telah dikemukakan oleh setiap ahli kumpulan dalam sesi brainstorming. Hasil daripada menggunakan konsep SMART, 5 masalah utama yang paling penting yang diterima adalah seperti di layar, iaitu: pertama, kesukaran pelajar untuk berjumpa pensyarah. Kedua, pemantauan keselamatan ruang. Ketiga, kurang kemahiran teknikal dalam penggunaan alat audiovisual. Keempat, sukar mencapai maklumat staf yang akan bersara. Dan kelima, pengurusan jadual pembentangan kurang efisien. Seterusnya, dengan menggunakan kaedah metrik data analisis dan mengambil kira kemampuan ahli, image, masa dan kos, kumpulan telah menyenarai pendek 5 masalah kepada 3 masalah utama yang dipilih seperti di layar. Melalui kaedah 5W1H, kumpulan telah membuat perbandingan dan mengenal pasti antara masalah yang paling kritikal perlu dipilih oleh kumpulan. Masalah 1. What? Pemantauan keselamatan ruang. Why? Fakulti kerap menerima laporan keselamatan ruang bangunan dari bahagian keselamatan. Ditunjukkan data yang dikumpulkan bagi masalah 1 seperti di layar. Masalah 2. What? Kurang kemahiran teknikal dalam penggunaan alat audiovisual. Why? Mengganggu kelancaran kuliah. Data bagi masalah 2 ditunjukkan seperti di layar. Masalah 3. What? Pengurusan jadual pembentangan kurang efisien. Why?
sering berlaku pertukaran tarikh dan panel penilai untuk sesi pembentangan. Data yang diperolehi bagi masalah tiga ditunjukkan seperti di layar. Pemilihan masalah utama. Akhirnya, melalui kaedah affinity diagram yang berpandukan kepada kepentingan dan keupayaan masalah yang paling utama dan kritikal perlu diselesaikan oleh kumpulan, maka sistem pemantauan keselamatan ruang bangunan fakulti kurang berkesan telah dipilih sebagai tajuk utama projek kami. Para hadirin sekalian, di layar ditunjukkan surat permohonan dan surat kelulusan daripada pengurusan untuk kumpulan kami melaksanakan projek yang dipilih. Keutamaan pemilihan masalah. Apakah kaedah yang akan berlaku di Fakulti Kejuruteraan Kimia andainya masalah ini diabaikan? Pertama, meningkatkan risiko kehilangan harta benda universiti dan fakulti. Kedua, imej fakulti akan terjejas. Ketiga, piagam pelanggan tidak akan tercapai. Keempat, kos pengurusan akan meningkat. Kelima, pengurusan tidak efisien. Implikasi pemilihan masalah sama ada baik atau buruk terhadap universiti, fakulti dan staf ditunjukkan seperti di layar. Penerangan masalah. Definisi masalah ialah sistem, suatu kaedah pengurusan, pemantauan, penyeliaan atau pemerhatian kepada sesuatu perkara untuk memastikan ianya dilaksanakan mengikut objektif ataupun tujuan. Ruang bangunan, lokasi bekerja dan penempatan sesuatu peralatan di fakulti, gedung ilmu tempat staf bekerja dan pelajar menuntut ilmu. Kurang berkesan, tidak menepati atau memenuhi sasaran yang diperlukan. Penjelasan masalah. Di paparan ditunjukkan statistik laporan keselamatan ruang bangunan yang diperoleh daripada bahagian keselamatan UTM bagi tahun 2012 hingga 2013. Ini pula statistik yang diterima oleh fakulti pada tahun 2010 hingga 2013 dari bahagian keselamatan yang menunjukkan bahawa masalah keselamatan ruang bangunan di fakulti amat membimbangkan. Berikut dipaparkan lokasi ruang bangunan FKK di mana masalah ini berlaku. Di paparan berikut pula ditunjukkan proses tindakan yang dilaksanakan oleh fakulti apabila menerima laporan keselamatan ruang bangunan dari bahagian keselamatan UTM. Sasaran projek. Para hadirin sekalian, di paparan ditunjukkan tema projek kumpulan kami iaitu ke arah transformasi proses kerja lebih inovatif dan efisien. Manakala objektif projek adalah untuk membantu pengurusan fakulti meningkatkan keberkesanan dalam sistem penyampaian dan memudahkan pemantauan. Kumpulan kami mensasarkan. Pertama, pengurangan laporan ruang bangunan di fakulti sehingga 80%. Kedua, memudahkan proses pemantauan terhadap ruang bangunan. Ketiga, mengurangkan risiko kehilangan harta benda universiti. Keempat, meningkatkan usaha green office dan pelestarian kampus. Para hadirin sekalian, asas penetapan sasaran projek terdiri daripada beberapa fakta berikut iaitu: pertama, berpandukan kepada cadangan jawatankuasa pengurusan fakulti supaya kumpulan KIK fakulti berusaha mencari jalan penyelesaian terhadap masalah yang berlaku di fakulti. Kedua, berpandukan laporan audit negara yang menunjukkan bahawa kehilangan aset universiti merupakan satu risiko yang menjejaskan imej dan kredibiliti UTM. Ketiga, kami juga mengambil kira saranan yang bahagia Datuk Naib Chancellor supaya semua staf sama-sama menjayakan UTM Global melalui DNA UTM yang menekankan prinsip integriti dan lean management. Keempat, kami juga merujuk kepada perkeliling PKPA bilangan 1/2003 dan PKPA bilangan 1/2008 sebagai asas penetapan projek ini. Di samping itu, kami juga membuat penanda aras melalui maklumat daripada fakulti dalam dan luar UTM bagi projek ini. Analisis data. Para hadirin sekalian, kumpulan kami telah membuat analisis data menggunakan Rajah Ishikawa 1 seperti yang ditunjukkan di layar. Daripada kaedah ini, kumpulan telah menyenaraikan 4 faktor yang perlu diberi keutamaan dalam Rajah Ishikawa 1 iaitu faktor manusia, persekitaran, kaedah dan bahan. Bagi faktor manusia, terdapat 3 punca utama dan 7 punca kecil yang menyumbang kepada masalah ini. Punca masalah yang diterima bagi faktor manusia adalah seperti berikut. Punca masalah pertama, komunikasi tidak berkesan. Pemerhatian, staf dan mahasiswa kurang berkomunikasi. Asas pertimbangan, staf dan mahasiswa saling mengharap antara satu sama lain untuk memastikan ruang ditutup. Punca masalah kedua, pengawasan kurang berkesan. Pemerhatian, tiada pengawal tetap untuk mengawasi. Asas pertimbangan, mohon pengawal tetap dari universiti. Statistik bagi punca masalah adalah seperti di layar.
Punca masalah yang diterima bagi faktor persekitaran adalah seperti berikut. Punca masalah. Jarak bangunan yang berjauhan dan luas. Pemerhatian. Staf lambat menerima laporan dan sukar untuk memantau. Asas pertimbangan. Perlujudkan satu sistem pemantauan yang berkesan. Pelan lokasi bagi punca masalah ditunjukkan seperti di layar. Punca masalah yang diterima bagi faktor kaedah adalah seperti berikut. Punca masalah pertama. Sistem pemantauan kurang berkesan. Pemerhatian. Tindakan yang dilaksanakan tidak berkesan dan kurang berfungsi selain tidak tiada prosedur tetap untuk dipatuhi. Asas pertimbangan. Perlu kepada satu sistem pemantauan yang berkesan. Punca masalah kedua. Dasar fakulti membenarkan penggunaan makmal 24 jam. Pemerhatian. Penyelidik dan pelajar kurang memberi perhatian terhadap keselamatan ruang. Asas pertimbangan. Kesukaran memantau penggunaan makmal perlukan kaedah sesuai. Statistik bagi punca masalah ditunjukkan seperti di layar. Daripada faktor bahan, semua punca masalah yang dikenal pasti adalah tidak diterima berdasarkan oleh pemerhatian dan asas pertimbangan yang telah dilakukan oleh ahli kumpulan. Ditunjukkan Raja Ishikawa 2 dan senarai punca-punca paling mungkin yang diperolehi sebelum uji cuba. Para hadirin sekalian, berikut ditunjukkan email edaran dan borang soal selidik sebelum uji cuba yang diperolehi daripada responden yang terdiri daripada staf makmal dan pejabat Fakulti Kejuruteraan Kimia yang berjumlah 47 orang. Di paparan, ditunjukkan jadual hasil dapatan daripada soal selidik yang diedarkan mengikut keutamaan punca-punca paling mungkin. Seterusnya, rajah Pareto masalah sebelum uji cuba adalah seperti di layar. Cadangan penyelesaian. Sidang hadirin sekalian, di paparan menunjukkan keterangan bagi setiap punca-punca masalah dan cadangan penyelesaian menggunakan kaedah SWOT. Daripada kesemua cadangan yang diutarakan, kumpulan sepakat memilih sistem pemantauan keselamatan ruang bangunan secara online sebagai penyelesaian kepada masalah yang dihadapi. Di paparan ditunjukkan email pemakluman pembentangan projek kepada jabatan kuasa pengurusan dan minit mesyuarat yang berkaitan serta surat kelulusan cadangan penyelesaian melalui surat bertarikh 15 Oktober 2013. Ditunjukkan carta perbatuan bagi membangunkan sistem pemantauan dari pemilihan kepakaran ke peringkat uji cuba bermula pada bulan Oktober 2013 hingga Mac 2014. Kumpulan menggunakan kaedah 5W1H bagi menunjukkan pelaksanaan pembangunan sistem yang dibangunkan oleh ahli kumpulan dengan kerjasama unit IT faculty. Di layar menunjukkan pokok pembangunan sistem pemantauan keselamatan ruang bangunan secara online yang dikumpulan kami namakan sebagai E3S. Para hadirin sekalian, di layar ditunjukkan tata cara penggunaan sistem E3S. Dipaparkan video klip sistem berkenaan. A little song I wrote, you might want to sing it note for note, don't worry, be happy. In every life we have some trouble, when you worry you make it double, don't worry, be happy. Berikut ditunjukkan senarai perkakasan dan senarai perisian bagi membangunkan sistem berkenaan. Dipaparkan sesi taklimat dan uji cuba sistem bersama jabatan kuasa pengurusan yang telah diadakan pada bulan Mac 2014. Seterusnya, carta alir selepas uji cuba ditunjukkan seperti di paparan. Berikut pula adalah data kajian punca-punca masalah paling mungkin selepas uji cuba yang dikumpulkan daripada staf makmal dan pejabat. Di paparan ditunjukkan Raja Pareto kekerapan punca-punca paling mungkin selepas uji cuba. Berikut pula adalah graf Pareto perbandingan iaitu sebelum dan selepas uji cuba. Di paparan menunjukkan graf Pareto selepas uji cuba dengan hasil pencapaian sebanyak 85.5%. Hasil projek. Para hadirin sekalian, di layar ditunjukkan perbandingan laporan ruang bangunan sebelum dan selepas sistem pemantauan keselamatan secara online dilaksanakan.
Purata penurunan yang dicatat pada bulan April hingga bulan Julai pada tahun 2014 berbanding tahun 2013 adalah antara 85% hingga 95%. Hasil ketara projek seperti ditunjukkan di layar, di mana perkhidmatan masa yang diperolehi oleh kumpulan adalah daripada 7 hari kepada 3 hari, manakala dari segi perkhidmatan kertas pula, selepas penggunaan sistem online tiada kertas digunakan. Faedah ketara yang diperolehi kepada universiti, ianya dapat mengurangkan risiko kehilangan harta benda universiti. Kepada fakulti, ia dapat mengurangkan kos pengurusan. Kepada staf dan pelajar, dapat melaksanakan penyelidikan dengan lancar. Di samping itu, faedah tidak ketara adalah seperti di paparan. Penyeragaman dan penghargaan. Para hadirin sekalian, di layar adalah pemakluman penyeragaman penggunaan sistem kepada semua staf fakulti, disertakan fail meja dan carta alir kerja yang baru bagi staf pelaksana yang bertanggungjawab. Di layar ditunjukkan email pujian daripada pihak pengurusan fakulti dan maklum balas staf tentang sistem ini. Dipaparkan juga surat dan sijil penghargaan yang diterima oleh kumpulan daripada fakulti di atas usaha membangunkan sistem pemantauan keselamatan ruang bangunan secara online. Penilaian kumpulan. Di paparan ditunjukkan kesulitan yang dihadapi oleh kumpulan semasa melaksanakan projek dan tindakan yang dilakukan bagi mengatasi setiap kesulitan berkenaan. Ini telah memberikan impak positif kepada ahli kerana menjadikan kami lebih yakin dalam melakukan penyelesaian masalah. Ditunjukkan juga pembelajaran yang telah diperolehi oleh ahli kumpulan. Seterusnya adalah carta rada kemajuan pencapaian ahli kumpulan sebelum dan selepas projek dilaksanakan menggunakan skala 1 hingga 5, iaitu kurang memuaskan hingga terbaik. Dipaparkan juga faedah tidak ketara yang diperolehi ahli kumpulan yang menjadikan kumpulan lebih bertoleransi, bekerjasama, bertanggungjawab dan faham terhadap konsep KIK. Penambahbaikan terhadap sistem akan dilaksanakan dari semasa ke semasa untuk meningkatkan sistem E3S yang merangkumi security, safety and sustainability. Di samping itu, kegunaan sistem akan diperluaskan lagi supaya dapat menjadi pengukur kepada keberkesanan ruang bagi memudahkan perancangan fakulti untuk membuat penambahan atau ubah suai. Selain itu, ianya akan diperluaskan kepada dalam atau luar UTM. Seterusnya, perancangan masa depan kumpulan adalah seperti di layar. Kami paparkan rakaman ucapan dekan tentang pembangunan sistem oleh kumpulan. Masalah keselamatan ini merupakan satu masalah yang dihadapi oleh bukan sahaja fakulti Kedokteran Kimia tetapi UTM secara keseluruhan. Saya mengucapkan tahniah kepada kumpulan KIAK atas kesungguhan daya inovasi mereka dan semangat kerja berpasukan sehingga menghasilkan satu penyelesaian sistem keselamatan ini yang saya yakin insya Allah boleh digunapakai oleh seluruh unit di UTM. Sekian dahulu persembahan kami, semoga semua dapat memahami. Kreativiti pemangkin inovasi, mari bersama kita hayati. Wabillahi taufik wal hidayah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Puan Hajah Sumiyati. Okey, assalamualaikum dan tahniah kumpulan KEF atas persembahan tadi. Okey, saya nak nyatakan pasal sasaran. Yes, kumpulan ada 4 sasaran. Pertama, ini slide nombor 63. Yang pertama, mengurangkan laporan ruang bangunan di fakulti sehingga 80%. Okey, yang ni penyataan sasarannya betul, ya. Tapi nak lebih tepat lagi, ya. Nyatakan nak kurangkan tu dari berapa ke berapa. Okey, lebih tepatlah. Ya. Sebab bila kita buat sasaran, dia mesti smart kan? Specific, ya. Measurable, attainable, reasonable, time bound, ya. Semua itulah kan? Okey, yang kedua, sasaran yang kedua, memudahkan proses pemantauan terhadap ruang bangunan. Mana spesifiknya dan mana measurablenya memudahkan proses ni? Macam mana kita nak measure dia? Ya, terima kasih Puan Sumiyati. Kita mengukur dia
Sebelum ni kita mengalami menghadapi kekerapan menerima laporan. Jadi kita sasarkan melalui pemenuhan sistem ini kita dapat menghasilkan satu sistem macam boleh menyampaikan secara lebih efektif. Jadi itulah maknanya kena untuk jadikan dia spesifik, measurable, mungkin boleh kata mengurangkan tempoh notis kan diberi. Selama ni 7 hari kan diambil. Jadi bila nak kumpulan letakkan dia sebagai sasaran, mungkin kena spesifikkan dia mengurangkan tempoh pengeluaran surat ke pemberitahuan, notis pemberitahuan daripada sebelum ni 7 hari kan? Ya. Kepada berapa hari? Macam tu barulah dia menepati penyataan sasaran tu. Okey, mengurangkan risiko pun sama juga. Mungkin mengurangkan risiko ni kita boleh ambil bilangan kejadian berapa, kita nak turunkan kepada berapa. Sebab bila ada kejadian bilangan ataupun kejadian laporan, mungkin boleh jadi risiko kepada kehilangan harta benda. Ya. Okey, yang keempat, meningkatkan usaha green office. Yang ni macam mana nak ukur? Okey, bila kita dah menggunakan sistem secara online, jadi secara automatik, kita akan mengurangkan penggunaan kertas. Jadi, melalui pengurangan penggunaan kertas tu, kita dapatlah membantu fakulti untuk menjadikan kita kurang sampah, kurang penggunaan kertas. Okay. Memang ada dinyatakan, tapi sebagai faedah tidak ketara kan? Jadi saya rasa yang nombor 4 ni tak payah letak sebagai sasaran kumpulan, tapi dibangkitkan di faedah-faedah tidak ketara di akhir projek. Okay, itu saja. Terima kasih. Okay, tahniah kumpulan KEF. Nak soalan banyak ke nak soalan sikit? Terpulang pada panel juri. Terpulang ah. Okay, kalau juri ni tertarik dia akan tanya soalan banyak-banyak tu. Lain kali nak cakap kat telefon tu kena kat mikrofon tu kena test dulu. Jangan main cakap aje. Kita tadi. Nervous kan? Pertama kali masuk pertandingan. Nasib baik ada pertama kali kan. Lain kali bila dah dapat mikrofon tu kena test dulu, test kan. Sampailah puas hati kan. Kau jangan main cakap aja. Okey. Saya nak tanya pasal sasaran juga, tapi Ajar dah tanya tadi. Tapi saya nak cadang lah. Orang punya sasaran ni 4 ni banyak sangat tu. Bila 4 dia banyak, banyak kena tanya tu. Kalau saya jadi awak letak 1 je cukup, 1 dah. Yang 3 tu diam-diam je. Pengalaman kita ni mengajar kita. Lain kali jangan buat banyak-banyak, buat 1 je cukup. Sebab buat projek kat AK ni, kalau nak tahu projek tu berjaya tak berjaya, 4 mark ni syarat dia kena berjaya tau. Barulah projek tu boleh ditutup buku. Jangan buat banyak-banyak tahun kali. 1 je cukup. Ya, terima kasih. Mesti nak tunjuk terror ni agaknya ni. Okey, tadi Datuk minta saya tegur ni. Awak punya Infinity Slam 47 tu salah nama lah. Ni bukan Infinity eh. Tak payah jawab ni saya ni eh. Salah nama, dia bukan Infinity. Dia cuma carta kepentingan dengan keupayaan sahaja. Okey. Kemudian Pareto pun boleh perbaiki tu. Pareto selepas pembinaannya saya rasa kurang kemas. Datuk kata salah. Saya guna bahasa lembut sikit. Datuk ni keras dia kata salah. Ya. Kalau nak tahu lepas ni kena tanya kami lah. Kemudian okey, boleh tunjuk PDCA tak? Pun salah. Datuk sabarlah. Nanti saya bagilah tanda Datuk. Salah. Cepat tunjuk. Datuk minta sabar ni, dia punya semangat nak menunjukkan kesalahan awak ni. Begitu jangan pernah membaikkan Datuk. Yong ni dia terkhilaf lah. Kali yang pertama kan, itu untungnya kali pertama ni. Kita nak tanya berat pun tak sampai hati, kita pergilah yang basic dulu kan. Nanti kalau dah makam tinggi tu kita tanyalah soalan lebih-lebih sikit. Tak boleh tanya banyak-banyak eh? Tak boleh? Boleh. Untuk apa nama baikkan eh? Ya, alhamdulillah. Tapi kalau kecil hati beritahulah. Ya. Kita terima seadanya. Terima seadanya. 21 slide 21 tu dia. Okey, saya nak tegur ni. Mana cikgu Rajong kau ajar ni apa ni? Alah, bilang pula. Ok,
Okey, tak apa. Tunjuk edit mode pun tak apa. Tak payah tunjuk show mode. Dalam fasa do tu, ini tak ada typing error eh? Ada tak? Tak ada eh? Masa tak ada eh? Hanya kumpulan awak aja yang letak tindakan penyeragaman pada fasa do. Datuknya ketawa besar Datuk eh. Fasilitator dia. Ini disengajakan ke tidak disengajakan? Tidak disengajakan. Ah, okeylah. Maaf diterimalah walaupun boleh minta maaf. Kesalahan yang besar ya. Tak sengaja itu bukan sengaja. Kesalahan yang besar. Tahu tak kenapa dia besar? Tahu tak? Tak. Tahu. Tak tahu. Nak tahu tak? Ya, nak tahu. Nak tahu eh? Nak tahu saya beritahu. Kalau tak nak saya tak beritahu. Sebab PDS ini adalah merupakan rangka kerja. Kita kalau tak ada rangka, lembik macam sotong tau. Kan? So kalau rangkanya salah, habis semua salah. So do tindakan penyeragaman tu patutnya dekat mana? Action. Pandai puan. Tersilap. Lain kali jangan buat lagi ya. Datuk, pilihan Datuk. Okey. Ciptaan kamu ialah E3S. Saya nak tanya kawan-kawan di belakang saya ni, dalam dewan ni. Kumpulan chief ni, chief ke, whatever. CF. Ada CF. Okey, kumpulan CF ni. Alright. Dia cakap tentang E3S. Dia ada cakap tak dengan kita, what is 3S stand for? Ada. Ada ke tidak? Ada. Saya tak dengar. Last kali, apa dia 3S? Security, safety and sustainability. Ada ke? Ada. Last kali, orang sepatutnya cakap di peringkat yang apa nama ni ya, kami telah mencipta E3S, security, safety and sustainability. Yeah. Apa beza security dengan safety? Okey, kalau tak selamat maknanya tidak dilindungi. Yes. Alright, whatever lah. Okey. Saya masih rasakan bahawa perlu ada satu penjelasan dari segi pelaksanaan strategi pelaksanaan E3S. Huraikan dalam bahasa orang kampung mengenai pelaksanaan strategi E3S. Online. Kerana projek ini bagus ya. Semua bangunan perlu dipantau dari segi apa nama ni ya. Apa keselamatan dia. Bukan saja bangunan universiti, bukan saja bangunan fakulti kimia. Ya, fakulti kimia. Semua bangunan di UTM, semua bangunan-bangunan kerajaan, semua bangunan-bangunan di IPTA. Projek ni kalau boleh diketengahkan, dia boleh diseragamkan seluruh negara. Yeah. Tapi sebelum nak seragam, bagi saya punya kepahaman, bagi kepahaman daripada saya, mengenai strategi pelaksanaan E3S. Okay. Sebenarnya strategi sistem E3S ni adalah untuk pemantauan bangunan di mana sebelum ni kami telah lakukan secara manual. So jadinya cara pemantauan secara online ni secara tak langsung bahagian pengurusan dapat mengetahui statistik laporan dalam kadar sebulan ataupun setahun. Tak, macam mana nak buat pemantauan tu dengan online tu macam mana nak buat? So bangunan ini yang kau cakap pintu tak tertutup apa ni makmal 24 jam dan sebagainya. Bagaimana kita nak memantau keselamatan dia? Bangunan dia banyak, kawasannya luas. Macam mana nak memantaunya itu? Memastikan bahawa keselamatan, security, safety, sustainability. 3S. Boleh faham Pak Yah punya soalan dah? Ya. Kalau misalnya nak kahwin, kena mengisik, kena meminang, lepas itu bertunang, lepas itu pergi akad nikah, naik pelamin, suami isteri. Itu proses dia. Kau punya proses macam mana yang apa nama ni E3S ni? Okay, melalui E3S ni, bila kita telah membuat sistem ni,
kita akan dapat membantu fakulti. Okey, sistem kau 3S. Macam mana kau laksanakan 3S ni? Saya nak tanya. Begini, bila pihak pengurusan dapat maklumat berkenaan tentang pintu contohnya tak ditutup, satu email akan dihantar kepada pegawai yang bertugas di bangunan tersebutlah. Dalam tempoh sekian, contohnya 3 hari, dia kena dimaklumkan, dia kena maklum balas kepada bahagian pengurusan. Apa sebabnya, kenapa berlaku sekianlah. Jadinya daripada peringkat tu kita dapat tahu apa masalahnya dan kita akan cuba buat penyelidikan kenapa berlaku pintu tak ditutup atau apa manajemen boleh ambil tindakan. Okey, fakulti dibuka daripada pukul berapa sampai pukul berapa? 8 hingga 5. 8 hingga 5. Ada juga makmal akan dibuka 24 jam. Yang itu pengecualian, betul? Ya. Yeah. Right. Now, selepas pukul 5, siapa yang bertanggungjawab untuk melihat bahawa segala-galanya okey dari keselamatan, pemantauan dari keselamatan di bangunan apa nama ni, fakulti kimia? Siapa yang buat pemantauan? Siapa nak pergi menengok pintu ini belum tutup, belum kunci? Yang ini kelas ini belum kunci, yang ini belum lagi, ini belum lagi, ini belum lagi. Maknanya di mana letaknya harta benda apa nama ni, fakulti kimia? Sebab kau sebut audit negara lah macam-macam tadi. Macam mana katakanlah okey, sekarang kamu pergi lepas pukul 5 ni, saya nak kumpulan CF balik ke fakulti kimia dan melaksanakan 3E, 3S. Macam mana kau nak melaksanakan 3S tu? Apa yang kau perlu buat? Sebelum ni memang kita ada buat sistem pemantauan macam itulah. Makna ada seorang yang bertanggungjawab akan ronda untuk satu kawasan lah. Tapi sekarang disebabkan human, orang kata manusia yang kadang bila sampai satu tahap dia punya proses tu dah menurun. Jadi dia dah, orang kata, benda tu tak diselenggara lah. Maksud dia tak dipantau oleh pengurusan. Jadi yang macam ini, yang macam ni, sekarang ni kita memang mengharapkan pada staf makmal sendiri untuk mengunci makmal tersebut. Maknanya selepas pukul 5 itu adalah tanggungjawab pada pihak keselamatan. No, okay, let me word it in English. How do you implement, how do you monitor your system E3S? Okay, pemantauan ni dilakukan oleh jawatankuasa pengurusan fakulti. Kerana semua laporan yang kita hantar kepada staff, kita akan santarkan juga kepada... Okay, siapa yang melaporkan ni? Siapa yang memeriksa bangunan at the end of the day? Is it security guard? Is it kumpulan chef? Okay, dia macam ni. Pihak keselamatan, dia akan buat rondaan biasa dalam pukul 12 malam. So, daripada situ kita dapat report. Daripada report tu, dia akan hantar ke fakulti. So, kerani yang menerima laporan tersebut, dia akan masukkan dalam sistem ni. Jadi, sistem ni berfungsi untuk kita tengok statistik makmal-makmal yang tidak berkunci. Okey, katalah semua tak berkunci. Apa tindakan yang kau perlu ambil? Jadi, pihak pengurusan dia tak tetapkan lagi apa tindakan yang perlu dibuat. Jadi, dia akan pantau secara statistik tu. So, dia akan tengok makmal yang kerap, yang tidak kunci tu nanti, baru dia akan buat tindakan. Mungkin kenakan surcharge ataupun apa-apa inilah yang pihak pengurusan... Okey, saya nak tahu sikit. Last question. Impact projek kamu. You punya outcome ialah E3S. What is the impact? Impact dia kepada fakulti adalah kita dapat mengurangkan laporan keselamatan ruang. Selepas apabila kita dapat mengurangkan laporan tu, kita bermakna kita dapat memelihara keselamatan harta benda universiti. Jadi kita dapat mengurangkan risiko kehilangan harta benda. Okey, terima kasih. Anak dia semua jangan kecil hati ya bila saya menegur. Kerana pada saya projek kamu ini kalau betul-betul buat memang meletup habis
lebih meletup daripada Akademi Fantasia yang pakai jubah tapi tak layak pakai jubah. Okey. Terima kasih Tania. It can be done, it can be standardized, it can be learned, it can be apa nama ni diperluaskan ke semua fakulti di apa ni UTM dan seluruh Malaysia. Tapi buat elok-elok supaya orang boleh faham, kerana bila Pak Yah kurang faham, kau perlu meningkatkan kepahaman. Bila Pak Yah dah faham, orang lain akan faham. InsyaAllah. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.